Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton dan juga kepada semua subscriber. Selamat datang. Welcome back to Easy Fast. Baik, pada video kali ini tentang perkembangan terkini terbaru segar daripada ladang, ya, berkenaan dengan perkembangan terkini KWSP Bersasar Air Bersasar, ya. Jadi diharapkan pencarum yang melihat video ini dengar apa yang disampaikan, fahami supaya kita tidak tersalah faham. Jom kita mulakan. Ini adalah satu info sahih yang keluar daripada posting Presiden PGIRM. Okey, akibat daripada posting ini, ya, aku menerima banyak pertanyaan di permesejan Telegram, ya, di kalangan pencarum yang bertanya macam-macam perkara. Okey, dan aku minta maaf aku tak dapat nak balas pada ketika itu, ya, kerana aku sibuk. Baik, kita mulakan, ya. Posting ni ada juga di page Facebook Tuan Azmi, ya, serta ada di channel Telegram juga. Okey, aku mulakan apa yang disampaikan oleh Presiden PGIRM ni. Okey, untuk maklumat sahabat pencarum seluruh Malaysia, saya baru saja mendapat maklum dari SUK, setiausaha PMO, bahawa PMX dah saya mati tak akan luluskan KWSP Bersasar dengan apa cara sekalipun. Justru saya memohon pandangan dan cadangan daripada sahabat pencarum, selain menghadap Yang di-Pertuan Agong sekarang dan TYMM Sultan Johor, siapa lagi yang perlu kita desak? Saya masih lagi yakin perjuangan ini akan mendapat jawapannya nanti. Ya, itu ujar Presiden PGIRM Tuan Azmi di ciapan beliau. Jadi akibat daripada ciapan ini, ya, bermacam-macam soalan yang aku terima. Baik, kita jawab. Soalan yang paling banyak ditanya, adakah ini bermaksud, contoh soalannya, Abang Fas, adakah tuntutan ini akan berakhir? Abang Fas, adakah tak ada jalan lain? Okey, macam ni cerita dia. Okey, apa yang kita perlu faham, ya, tentang posting daripada Tuan Azmi ni, ya, merujuk kepada apa yang beliau baru terima maklumat tentang tu. Ia bermaksud, ya, apa yang cuba nak disampaikan ialah, ya, PMX tidak mahu melaksanakan. Kita pun dah sedia maklum perkara tu dari dulu lagi dah, yang memang beliau tidak mahu. Dan bila tidak mahu, semestinya sebarang pertemuan ataupun kunjungan hormat terhadap beliau juga ditolak. Itu yang kita perlu faham. Jadi tujuan Presiden PGIRM, ya, membuat posting ini ialah untuk meminta pandangan ataupun pendapat ataupun buah fikiran daripada pencarum, what to do next, ya, selain daripada untuk menghadap Yang di-Pertuan Agong, berjumpa dengan Ustaz Johor, ya, dan juga apa ni, selain daripada mengharapkan ahli-ahli parlimen yang bakal membahaskannya. Okey, ada tak cara lain? Ini kita kena faham, ya. Ini maksud, ya, Tuan Azmi membuka ruang untuk pencarum memberi cadangan, buah fikiran, apa yang nak dibuat, nak desak pada siapa pula, cara macam mana pula, ya. Itu menunjukkan sifat keterbukaan Presiden untuk mendengar buah fikiran, ya. Sebab aku sendiri pun mengakui, ya, pencarum bukan hanya terdiri daripada golongan yang bawahan, tapi ada pencarum yang well educated, ya, yang berpendidikan tinggi, yang ada latar belakang pekerjaan dan pendidikan yang bagus, dan mungkin ada buah fikiran. Jadi Tuan Azmi mengharapkan ada sekiranya buah fikiran, cadangan daripada sahabat-sahabat pencarum yang menuntut ni. Jadi bolehlah suarakan sama ada di platform Facebook, ya, page Facebook Tuan Azmi, serta Telegram, mana-mana satu. Nyatakan, ya, apa cadangan anda untuk mendesak ni. Okay, dan jelas dinyatakan, saya masih lagi yakin bahawa perjuangan ini akan mendapat jawapannya nanti. Adakah itu bunyi apa? Menyerah kalah? Pada aku, ya, aku tak, bila aku baca, aku tak merasakan ini satu surrender. Ini bukan serah diri atau menyerah kalah dan sebagainya, tidak. Ini memaklumkan apa yang berlaku, dalam masa yang sama mahukan feedback daripada pencarum. Pencarum janganlah diam saja. Apabila Presiden PGIRM berposting macam ni, ya, membuat siapan macam ni, maksud beliau mahu mendengar apa yang sahabat pencarum boleh bantu daripada segi memberi buah fikiran, idea dan sebagainya, ya. Jadi bagi kita ni, pencarum yang menuntut pengeluaran KWSP Bersasar ni, kalau kita ada buah fikiran yang kita rasa why not kita buat, kan, yang belum pernah dibuat lah maksudnya, kan, apa yang kita belum buat lagi ni, banyak benda dah buat lah ni, apa yang belum, asalkan ada buah fikiran macam tu, boleh nyatakan di page Facebook, ya, balas balik pada posting ni dengan anda punya pandangan, cadangan, ya, cadangan yang nak sebenarnya. Kerana apa, setahu aku, ya, apa yang dipost oleh Presiden PGIRM ni, beliau akan membaca semua komen-komen reply daripada orang yang membalas, ya. Jadi apabila kita ada cadangan yang bernas, nyatakan, beliau akan membacanya dan mengambil maklum, ya. Dan pula aku nak ingatkan, apabila kita memberi cadangan, janganlah bagi cadangan yang dah dibuat. Sebagai contoh, suruh buat perhimpunan, dah buat, dah bagi memorandum, dah buat, bagi satu idea baru yang belum pernah lagi dibuat oleh NGO ni. Itu cerita dia, ya. So kesimpulannya, itu, ya, statement itu bukanlah satu statement surrender, menyerah kalah, apa semua, tidak, ya. Itu dah satu statement pemberitahuan, makluman kepada pencarum, dan dalam masa yang sama mengharapkan agar ada feedback daripada pencarum, ya.
bagi feedback yang elok-elok, cadangan, buah fikiran dan sebagainya. Jangan hanya teruskan perjuangan, teruskan perjuangan, teruskan perjuangan. Buah fikiran, nampak tak? Sebab banyak, aku rasa apa je yang tak buat lagi kan? Banyak je dah buat dah. Jadi perkara apa yang belum dibuat untuk kita desak untuk kelulusan ni? Itu yang dimaksudkan oleh Presiden PRM. Ya? Akibat daripada posting ni agak panas, cerita dia panas, ramai yang bertanya-tanya. Ya? Ramai, dah jadi satu buah mulut pula, ada yang mengatakan give up lah apa benda lah. Jadi dalam video ni aku menyangkal itu bukan satu statement yang give up ataupun surrender. Itu soalan sebenarnya. Kalau ada buah fikiran, nyatakan. Okay? Semoga jelas. Jangan putus asa. Nampaknya Presiden pun tak putus asa lagi. Adakah itu ayat berbunyi putus asa? Aku tak. Pada penilaian aku bukan ayat putus asa. Kan? Jadi teruskan sehingga kita dapat jawapan dia. Apakah jawapannya? Seperti yang pernah diberitahu oleh Tok Azmi masa long time ago. Ya? Jawapan yang dikehendaki ialah sama ada pihak kementerian dan KWSP memberi satu jawapan yang tuntas kenapa tak boleh atau jawapannya kelulusan. Kegagalan ialah satu yang kita nak elak lah kalau tak nak. Sebab kita tahu apa akibat dia kepada pencarum yang betul-betul terkesan sekiranya perkara ini terkandas. Ya? Dan jelas kata-kata Tok Azmi itu bukanlah satu kata-kata menyerah kalah. Harap maklum, harap faham. Ya? Semoga berjelas apa yang aku sampaikan. Dah, jangan keliru-keliru lagi. Ya? Aku dah jelaskan. See you guys in the next video. Assalamualaikum. Salam sejahtera dan salam hormat semua. Bye-bye.